KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Jumaat kepada anda yang sedang menyaksikan Maher di Didik TV KPM. Di jam pertama tadi, kita dah belajar mengenai subjek geografi. Dan tentunya di jam kedua ini, kita akan belajar mengenai subjek yang berbeza pula. Tapi sebelum tu suka dipanggil kepada anda semua untuk sentiasa patuhi SOP dan juga undang-undang yang sedia ada. Jangan lupa pakai pelituk muka sekiranya anda berada di tempat awam dan menggunakan gel pembersih kuman sekiranya dah pegang macam-macam barang dan jagalah menjalankan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Dan untuk jam kedua ini, kita akan belajar mengenai subjek Tibet tentang pemprosesan makanan. Dan agak-agaknya kan, siapa guru yang akan mengajar kita? Jom saksikan dahulu video Profa Guru. bersama saya sekarang di studio Cikgu Yana dan juga Cikgu Atira. Apa khabar Cikgu? Khabar baik. Cikgu Atira? Khabar baik. Cikgu. Baik, selamat datang ke rancangan Maher di TV KPM. Sebelum kita memulakan kelas kita macam biasa kita kena patuhilah SOP. Dengan itu diminta Cikgu untuk menggunakan gel pembasmi kuman dipersilakan lebih dahulu. Okey, kita mulakan dengan Cikgu Yana. Cikgu Atira pula. Okey, dan boleh Cikgu paskan bagi fan? okey. Okay. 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 <laughs> Terima kasih. Dan selanjutnya kita kena buka pelitup muka dan simpan dalam sampul yang disediakan. Baik, kita buka. Okey. Baiklah, kita simpan dahulu. Okey, Irfan dah bersedia. Cikgu dah bersedia? Uh, ah, okey. Baiklah, Cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita, apa kata kita berkenalan dengan lebih mendalam bersama cikgu-cikgu kita? Dia persilakan Cikgu Yana dahulu. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Ifan dan juga murid di uh, luar sana. Okay, saya Cikgu Fairul Fazliana daripada College Vocational Pertanian Teluk Intan dan berpengalaman mengajar selama tiga tahun. Tiga tahun mengajar di Kolej Vokasional Teluk Intan? Ya, saya. Baik, bagaimana pula dengan Cikgu Atira kita? Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Nur Atira binti Muhammad Saleh, juga daripada Kolej Vokasional Pertanian Teluk Intan dan mempunyai pengalaman selama tiga tahun juga. Tiga tahun juga. Bagi saya, mereka berdua ini adalah... Kau yang rapat, tiga tahun mengajar dari kolej pekerjaan yang sama. Baiklah, Cikgu. Tadi Irfan ceritakan kepada penonton yang hari ini kita akan belajar mengenai tifat pemprosesan makanan. Yeah. Dan secara lebih lanjutnya, apa yang kita akan belajar hari ini? Okey, sebelum itu, mm -hmm. mari kita lihat video terlebih dahulu. Okey, jom kita sama-sama saksikan.

kandang lembu Pak Hamid cikgu ya, siapa saya. Pak Hamid tu dan kenapa adik-adik kita dekat situ dia? Ha? Okey Pak Hamid itu merupakan pelajar sayalah pelajar okay. pemprosesan makanan uh, dan uh, apa ni hari ini kita akan belajar mengenai uh, sesuatu produk yang berasaskan daging lembu. Daging lembu. Okey cikgu boleh bagi Irfan ke uh, macam um, apa apa key sikit apa yang makanan lembu yang kita akan lakukan hari ini? Ha. Uh, okey. Uh, hari ini kita akan buat satu produk okay. daging lembu. Okey, rasa dia kenyal-kenyal. Rasa dia kenyal-kenyal, ya. baik. Dan dia sedap sangat dimakan bersama dengan sos keju, sos lada hitam, sup dan juga spaghetti. Agak-agak Irfan hmm. apa yang kita nak masak bentuk hari ini? Bentuk dia bulat, cikgu eh. Ha, ya betul. <tuk> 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 <Lebih>. <tuk> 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 Kalau bentuk bulat, tak lain tak bukan mestilah bebola daging. Ya, <tuk> betul. Pandai Irfan. Okey. Jadi cikgu mungkin cikgu atau tu teruskan? Okey, fana. Masih fana tanya, apa mm -hmm. itu bubur daging? Semestinya, Cik. Okey, sebenarnya bubur daging ini adalah hasilan daging kisar yang dibancuh, dibancuh dan juga, uh, dibulatkan dan juga dimasak. Okey, okay. dan mengikut Akta Makanan 1983, mm -hmm. hasilan daging mestilah tidak boleh melebihi uh, tidak boleh melebihi tujuh, enam puluh 60% dan juga tidak boleh kurang lemaknya tidak boleh kurang daripada 30%. Okey, 60% aa. untuk yang akan daging dia ya, daging dan, dan lemak dan juga 30%. lemak 30%. 30%. Okay. Dan aa, sebab tu ya, eh daging ni sangat sedap dimakan sebab okay. dia ada gabungan aa, di antara daging dan juga lemak. Lemak dia. Ya. Lah. Dia akan menimbulkan mm -hmm. rasa uh, lembap di dalam uh, berbola daging tersebut. Betul. Lah, kalau hmm. kita makan dengan sos ataupun spaghetti oh memang sedap lah cikgu. Ya, Tapi bulan puasa ni kan balik jap lagi Ivan, nak pergi carilah. Bola Aha, daging dengan yeah, pasar Ramadan. Okey baiklah cikgu. Hari ni kita akan bersama-sama menghasilkan bola daging hmm. secara live eh. Ya. Yeah. Oh lama. Okey mungkin cikgu terangkan sedikit mungkin apakah bahan-bahan yang kita perlukan dan sebagainya. Okey, antara bahan-bahan yang kita perlukan mm -hmm. adalah semestinya lah daging segar. Daging segar. Ah, dan bahan-bahan uh, tambahan seperti garam, kesinet, mm -hmm. Uh, dan bahan-bahan inilah akan membantu berbola daging itu membentuk menjadi uh, satu bentuk berbola okay. uh, dan sangat menyerahkan sangat menyerahkan cikgu dah banyak kali ulang tau <laughs> betapa sedapnya bola daging kita dan uh. kalau ikut tanya sedikitlah, bahagian daging uh, lembu mana? mana yang kita akan gunakan uh, yeah. Ifan selalu makan tak daging harimau menangis? Daging harimau menangis pernah makan? Ah, daging harimau menangis ni uh -huh. adalah daging batang pinang sebenarnya. Oh, iya ke? Ah, mereka menggunakan daging batang pinang ah, yang dinamakan silon atau tenderloin. Ah. Ah, bahagian itulah. Okay. Dan untuk bubur daging kita, kita akan menggunakan bahagian cang. Bahagian cang tu dekat mana ni cikgu? Ah, bahagian cang tu bahagian uh, hadapan, bahagian kaki hadapan. hadapan. Okay. Ah, dan bahagian ni mempunyai kadar lemak yang sangat tinggi. Okay. Tu yang membuatkan daging kita lagi sedap. Ah, lagi berlemaklah orang cakap yeah. kan. Ah, ia juga ifan dapat <laughs> uh, mengekalkan untuk bubur daging kita dengan baiklah semasa uh, semasa dimasak. Okey, sebab hmm. itulah kita ambil bahagian mana tadi Kucang, eh? Ah, cang. Okey, di mana kat situ ada lemaknya Supaya kita dapat mudah untuk bentuk bulatan bola yeah. daging kita. Mm. Okey, mungkin cikgu ada tidak ada sedikit tambahan. Okey, dan satu lagi ya, kita kena pastikan bahawa semasa melakukan proses uh, penghasilan daging tu mm -hmm. kita kena pastikan daging yang kita nak proses tu dalam keadaan sejuk beku. Sejuk beku. Ha. Kalau tak sejuk macam mana cikgu? Sebab bila tak sejuk beku bila mm -hmm. uh, kita, kita masukkan dalam uh, mesin pengisar okay. ke, dia akan melekat. Ha, dia susah untuk keluar dan susah untuk dibentuk. Ha, Lemak itu, dan daging akan, terasinglah. akan terasing. So, ha. terasing. Sebab so, itu kita kena bekukan dahulu. Ya, betul. Ya. Okay. Ha. Itu antara langkah-langkah utamanya. Lah. Ya, betul. Ya, betul. Itu antara langkah-langkah utama lah semasa okay. kita buat uh, hasilan berbulat daging. Dan apa contoh kita punya mesin yang akan kita akan gunakan untuk hari ini? Okey. Untuk mesin utama yang kita akan gunakan pada hari ini adalah um, di depan ni ada uh, mesin uh, mincer, mincer iaitu penghancur daging dan Baik. juga food processor. Okey. So nanti untuk yang seterusnya, Cikgu Yana akan tunjukkanlah cara macam mana uh, penggunaan uh, mesin kedua-dua mesin ini. Okey. Mungkin Cikgu boleh ceritakan perbezaan antara dua mesin tu. Okey, yang mince adalah uh, untuk menghancurkan daging, hancurkan daging. Uh, okey, yang uh, food processor untuk mengadun. Mengadun kita uh, punya bersama bahan bersama dengan bahan-bahan yang lain. Okey, bila kita ada garam dan sebagainya tadi yeah, kan? Ya, uh -uh. okey. Itu antara dua perkara yang kita akan belajar hari ini dan tentunya hari ini kita akan menghasilkan kita punya bola daging stir live bersama cikgu-cikgu kita dan kepada penonton di rumah. Kalau macam tu cikgu, kita berehat dulu boleh? Ah, uh, boleh. Okey, kita kembali selepas ini hanya di rumah eh. ...KPM. Kembali bersama saya Irfan Syamil Rasyangan Mahir... ...di Didik TV KPM. Sebelum kita mulakan dengan segmen yang kedua... ...Irfan nak tunjukkan kepada anda satu kad hari guru... ...yang dihantar oleh pelajar kita kepada gurunya... ...yang bernama... Okay, ...pelajar ini bernama Nur Damian Safiyah binti Azhar... ...tingkatan satu saadah... ...dari Sekolah Menengah Agama Asyidah saidah Khadijah. Okey, baik. Dan kalau kita buka dekat dalam, isinya bertulis kau umpama lilin yang menerangi kegelapan. Semoga usahamu yang murni akan melahirkan insan yang berguna kepada agama, bangsa dan negara. Selamat Hari Guru dengan hashtag Terima Kasih Cikgu kepada... Dan jangan lupa untuk berikan pelanggan kepada guru anda bersepenuh 16 Mei ini, Sambutan Hari Guru dan berilah hadiah ataupun kata-kata ucapan supaya dapat memberikan motivasi kepada guru anda untuk celul, uh, terus cemerlang dalam mengajar kita. Okey. Dengan uh, tema yang tahun ni, berguru demi ilmu bina generasi baharu. Baiklah. Sekarang ini kita masih bersama dengan Cikgu Atira dan juga Cikgu Yana di studio. Okey Cikgu, Ifa ada satu soalan kepada Cikgu Yana. Ah, oh, ya. Okey. Kalau kita tahu sejarah ni, sejarah tamadun manusia dan sebagainya, tapi untuk bola daging ni, ada tak sejarahnya sendiri? Ha, untuk pengetahuan Ifan, mm -hmm. kita ada sejarah juga untuk bebola daging. Okey, silakan cikgu. Okey, seperti yang kita tahu, uh, selalunya bebola daging ini dimakan dengan spaghetti. Betul uh, okey. Dan kita akan tahu uh, kita akan percaya yang uh, bebola daging ini datangnya daripada Itali. Itali, betul lah. Biasanya kan? spaghetti kita makan dengan bebola daging, Itali lah jawapannya. Ya, ha. tapi bukan sebenarnya Ifan. Oh, bukan. Ya, okay. murid murut sebenarnya bebola daging ini berasal daripada Parsi parsi. Ya, parsi. Di Timur Tengah lah. Ya, dan okay. uh, dalam buku masakan uh, Arab awal juga, okay. didapati bubur daging ini telah wujud juga. Okey, ha. dah lama dah wujud sebenarnya. Ya, dan digelar sebagai kofta. Kofta. Okey. Ya, kalau Ifan nanti Aha. pergi ke tanah Arab Uh, nak teringin sangat nak makan bola daging okay. jangan cari nama bola daging ha. tak ada tak jumpa tak jumpa ya yeah. <laughs> cari apa je uh, tu cari perkataan kofta, kofta. Okey baik-baik itu antara secara lah mengenai yeah. bola daging ni mm -mm. Okey Ifan macam terperanjat ataupun kata terpesona sebab sekarang ni kita ingatkan uh, sejarah ni hanya kepada manusia ataupun tamadun mm -mm. bola daging juga ada dia punya sejarahnya Sejarah, sejarah dia betul Ifan uh. Baik itu seterusnya kita akan belajar mengenai apa? Ah uh, uh, seterusnya kita akan belajar cara untuk menjaga keselamatan dan kebersihan sebelum dan semasa melakukan amali. Okey. Siapa okay. yang akan ceritakan? Okey, ah ha? uh, jom kita ke meja untuk Boleh. saya terangkan. Silakan. Uh -huh. Okey murid-murid, uh, sebelum kita memulakan sesuatu amali, kita perlulah menjaga kebersihan dan keselamatan uh, diri iaitu dengan memakai apron. Memakai apron. Okey. Apron ni kita mendapatkan di mana cikgu? Ha dekat kedai-kedai perkakas pun ada jual. Okey, kalau kat hmm. sekolah adakah akan disediakan Ya, akan disediakan untuk Baik. setiap murid. Okey. Okey, yang kedua kita akan memakai sarung tangan. Sarung tangan. Untuk menjaga kebersihan. Okey, yang paling penting sekali semasa melakukan amali, kita perlu uh, menjaga keselamatan ketika memakai ataupun menggunakan peralatan yang tajam seperti pisau mm -hmm. dan juga uh, memakai peralatan mesin uh, itu sebabnya kita menggunakan elektrik Betul. ifan jadi kita kena menjaga keselamatan supaya uh, tiada uh, kemalangan berlaku okay. dan perlu mendapat pemantauan daripada guru kelas guru-guru kelas. Ia boleh penting sekali dapatkan pengawasan dari mereka. Ya. Kalau mungkin kalau kita tidak ada pengawasan ni kadang-kadang kita bergurau dengan kawan-kawanlah. Ya. Dan benda itu ya, boleh betul. menyebabkan kecederaan juga. Ya, betul. Okey, betul. Itu pentingnya guru ada di dalam kelas. Okey. Hmm. Dan seterusnya cikgu kita akan belajar mengenai apa pula. Okey, baiklah. So, uh, sekarang cikgu akan tunjukkan cara pemotongan uh, daging yang betullah. Uh -huh. Okey, so kat sini uh, cikgu bawa daging segar. Daging segar. Aha, uh -huh, okey. Okay. So, sini cikgu akan ambil uh, bahagian uh, daging yang dipotong ni. Okey, ni ya. Okey, so kita boleh lihat dekat sini. Okey, kita boleh lihat urat daging tu uh, ke bawah macam ni. Ke bawah eh? Ya, yeah, okay, ke bawah baik. macam ni. So, kita akan potong uh, secara berlawanan lah. Okey, cikgu akan uh, tunjuk demo sikit. Okey, di mana uh, uratnya macam ni. So, kita akan potong begini. Mungkin cikgu boleh alihkan dulu. Uh, kita oh punya... ya, betul. Uh, uh, betul, dah mangkuk itu sekali. Okey, okay. baru kita boleh nampak. Baik. Uh, Okey, so murid-murid cikgu akan tunjukkanlah cara pemotongan daging yang betul. Okey, so kat sini kita akan potong. Okey, langkah yang pertama tadi menggunakan apron yang salah tangan yeah. dan menggunakan pisau dengan baik. Dan seterusnya kita memotong. Eh? Ya, yeah, betul. Okey, ada cara yang spesifik tak cikgu untuk kita potong? Secara spesifik untuk dipotong tu memang kita kena ikut, kita kena berlawanan lah. Berlawanan, berlawanan ha, Sebab tu. tujuan kita potong daging secara berlawanan uh -huh. ni, ok, murid, sebabnya kita nak dapatkan semasa merebus, kita nak dapatkan daging yang empuk. Daging yang Apabila empuk. kita buat beberapa daging tu, daging tu akan lebih mudah disebatikan lah. Ok, sebab itu kita kena potong ikut lawan arus a uh, uh, lawan a ar uh, kan? lawan arah urat itu. Kalau okay, nak uh, senang lagi Irfan, uh -huh. kita boleh pilih je daging batang pinang yang uh -huh. tenderloin tadi tu. Lagi senang. Ah uh, lagi senang. Okey. Ni yeah. yeah, uh -huh. lagi murah empuklah. Kalau yang ni daging cang cikgu eh uh, yang ni ah uh, ya. Okey. Okey lah. uh, seterusnya kita akan terangkan mengenai spesifikasi bahan uh -huh. yang kita nak gunakan hari ini. Okey yang di sana kita bahan utama yang kita nak gunakan ialah daging mentah. Macam mana kita nak tahu daging mentah ni adalah daging yang uh, berkualiti? Okey, uh, yang pertama kita boleh lihat warna dia. Warna Warnanya merah. adalah warna merah tua dan uh, bau dia bau daging segar. Bau oh, daging segar. Ya. Ha -ha. Yang paling penting, kita uh, orang Islam perlulah uh, mendapatkan daging yang di uh, selamat uh, dimakan dan disahkan oleh Jabatan uh, Perkhidmatan Haiwan. Uh, dan juga uh, pegawai veterina yang diiktiraf. Okey, maknanya kena cari daging yang halal lah. Iyalah, ah, kan. Eh kan? Ya, yeah, betul. Okey, okay, yang kedua kita akan uh, menggunakan lemak yang tiga, uh, tak boleh lebih daripada 30% tadi. Uh -huh. Okey, macam mana kita nak tahu lemak ni masih elok? Lemak ni berwarna putih, putih. ataupun berwarna kekuningan. Okey. Fungsi dia adalah untuk memberikan aroma kepada bubur ladang yang kita uh -huh. dan juga memberikan Uh, kelembapan kepada berbola daging. Ah ha, macam jadi cakap tadi kan di awal segmen tadi, yeah. di mana bila ada lemak tu lagi sedap lagi punya berbola daging. Ya yeah, betul. Ha. Okey, seterusnya ialah casein. Okey. Okay, mengikut Atta makanan 1983, apa-apa mm -hmm. casein -apa yang kita gunakan tidak boleh lebih kepada uh, daripada 0.3%. Okey. Okey, dan ia adalah berfungsi untuk mengikat air. Mengikat air. Uh, ah yeah, ya supaya Bola daging kita tidak hancur lah. Dia akan menstabilkan asid dan keaklian dalam bola daging. Okey, itulah fungsi fosfida. Ya, serta memanjangkan jangka hayat produk. Memanjangkan jangka hayat produk. Tak senang untuk rosak lah. boleh kita simpan dalam dalam peti sejuk buku sebab kita nak buat bola daging sejuk buku kan. Kek yang kedua ialah kalsinat ke okay, ke sinet. Ke ni berwarna uh, kekuningan sedikit. Okay. Uh, dia adalah additive protein susu yang berbentuk halus dan ber berfungsi untuk menambah tekstur kepada bebola daging. daging ya. Yeah. Okay. Supaya lemak tu tak terpisah daripada cecair. Oh cecair. Ya, yeah, okay. kan dalam daging pun kita ada cecair kan? Betul, betul. Okey. Yang seterusnya adalah HPP. Apa itu HPP, cikgu? Ah, HPP ni adalah perisa daging. Perisa daging? Ya. Baik. Perisa daging ni adalah uh, digunakan untuk menambahkan rasa kepada daging kita. Ah. Ah, dan dia berbentuk uh, kasar, berwarna krim, uh -huh. kering, okay. tidak berketul. Dan kalau nak tahu, dia masih elok ketak kita boleh bau. Boleh bau, okay, eh? Ya, okay. kita boleh bau. Tiada bau tengik. Tiada kulat. Yang maksudnya ada warna putih-putih tu masa dia dah berkulat lah. Dah berkulat lah. Ha, ya. Yeah. Dan tiada yeah. benda asing lah. Baik. Hmm. Contohnya cikgu, kalau kita tak ada bahan-bahan ni dekat rumah, apa yang kita boleh gunakan sebagai barang alternatif Gantian ni? Gantian lah. Ha, -ha. ha, okay. Kalau tak ada kan yang dengar kasinet, mm, -mm. Uh, yang ni kan semua Betul? ni kita tak familiar pun dengan. Tak pernah dengar, ya, bahkan. tak pernah dengar pun <laughs> kan dengan ni kan. Jadi uh, kita boleh abaikan dua bahan ni. Baik dan kita boleh uh, HPP ni kita boleh gantikan dengan cube daging. Cube daging. Yeah. Oh, eh, itu boleh dapatkan di kedai-kedai pasaran. Lah. Ya yeah, ha, pasaran, kedai runcit biasa pun ada. Ada juga. Hmm. Okey, mungkin ada lagi tak cikgu bahan-bahan lain -bahan yang kita boleh gunakan untuk membuat menghasilkan bola daging ini ataupun ini bahan utamanya. Okey, ini adalah bahan utama. Uh -huh. Tetapi kalau kita nak menambah lagi mutu ataupun rasa, rasa. Aa, produk kita, kita boleh inovasikan sedikit. Okey, contoh cikgu kita boleh tambah apa? Ah, selalunya orang aa, kita boleh tambah aa, dengan cheese. Ha, okay. Dengan paprika. Kita masukkan dalam adunan bola ya, daging itu? Ya, ya, ha, herba dan hmm. rasa tu kita boleh aa, aa, apa ni? Eja uh, sendirilah. Eja sendirilah. Ha, ya, yeah, hmm. ha, kita boleh eja sendiri. Ikut nak rasa, kita lah kan? Ha, ya, yeah, kita tekak Melayu mesti <laughs> nak pedas-pedas sikit betul, kan? Betul, betul. Ha. Okey, uh, kat sini saya nak tambah sikit lah mm -hmm. kan. Okey, kalau kat rumah, kita macam cikgu yang nak cakap tadi, uh, boleh uh, abaikan yang dua tu. Betul. Tapi kenapa kalau buat dekat industri, kita tak boleh nak abaikan dua bahan tersebut? Ha, kenapa cikgu? Uh, kan mesti para pelajar mm -mm. pun tertanya kat rumah. Sebab bila di industri, kita nak uh, produk ni tahan lebih lama. Tahan lebih Okey, jadi fosfat fosfat yang bahan yang digunakan tu dia bertujuan untuk a uh, mengekalkan Uh, produk tu dalam jangka masa yang panjang. Ya, yang panjang. Uh, sebab tu di industri kita akan gunakanlah fosfat dan juga kalsinet. Uh, kita itu tak boleh nak abaikan. Tak boleh nak abaikan. Ha, uh, yeah. Cikgu, biasanya cikgu jangka hayat... bola daging dijual di pasaran ini berapa lama cikgu? Uh, okay lah. bulan. Hmm, dalam enam masa bulan. bulan. Sebab itulah penting yang kita gunakan fosfat dalam industri. Ya. Ha, sebab untuk kita memanjangkan hayat bola daging kita supaya pengguna-pengguna dapat menggunakan dalam masa yang lama. Ya, betul. Okey. Baiklah, Cikgu. Terima kasih banyak untuk segmen yang kedua ini. Apa kata sekarang kita berehat dulu? Kita akan kembali selepas ini. Hanya di Mahir. Eh? KPM. Masih bersama saya, Irfan Syamil Arsyangan Mahir di Didik TV QM. Tapi sekarang ini dah berubah wajah sedikit, cikgu. Kita dah memakai apron di studio. Ha, ya, nampaknya, betul. adakah kita akan masak-masak hari ini ataupun membuat apa? Ha, Okey, jom kita teruskan dengan cikgu Yana dahulu. Cikgu, hmm. dekat sebelah sana, Irfan nampak cikgu ada dengan mesin pengisar daging. Ya, ha, betul. Jadi, apakah fungsinya dan bagaimana untuk kita kendalikannya? Okey, fungsi mesin ini adalah untuk mengisar daginglah, menghaluskan Uh, ...tekstur daging. Okey, uh, nama mesin ini ialah uh -huh. mincer. Okey, para pelajar, mincer. Okey, uh, saya akan tunjukkan cara untuk memasang mincer. Okey, yang pertama atas ni yang kita boleh tangan ini... ...ini adalah die cast uh, hopper. Okey, dia bertujuan untuk bila kita letak daging dekat sini... ...daging uh, mentah, kita tolak masuk ke dalam corong. Okey, masuk okay. ke dalam corong. Dan dia akan melalui bahagian di dalam ini. Dia bentuk dia macam gerudi, Fan. Macam kan? gerudi. Itulah yeah. tu. Ha, ha. Dalam dia. Yang ini nama dia fit screw. Fit screw. Ya, yeah. fit screw. Fit screw, okey. Okey, fit screw ni dia akan menolak daging daripada corong ni ke hadapan. Baik, dia akan keluarkan daging lah. Ya, yeah. Mm -hmm. dia akan keluarkan daging lah. Dia akan bawa pusing, dia akan bawa daging ke hadapan. Okey, yang seterusnya, cutting blade. Cutting blade. Okay. okay, cutting blade ni kalau kita perhatikan dia ada dua bahagian. Satu dia ada berlekuk dan satu lagi di bahagian dia rata. Okey, apakah perbezaan dia dua tu cikgu? Okay, kita kena pasang dengan cara yang betul. Perbezaan ah. dia kalau kita pasang terbalik, kita menghadap yang berlekuk ni dekat luar, uh, daging tidak akan digisar dengan baik. Okay. Ah uh, dia uh, ketulan dia akan kasar. Maksudnya kedudukan ni lah penting cikgu. Ya, kedudukan hmm. ni sebab tu saya nak ajar cara memasang dia dengan cara yang betul. Okey ya. Okey, ni belkok ni kita pasang di bahagian dalam. Bahagian dalam. Okey ya. Menghadap ke dalam mesinlah. Mhm. Uh -huh. Okey, yang kedua ini adalah coarse cutting plate. Coarse cutting plate ni kita nampak lubang-lubang kan, kaifan. Okey, lubang-lubang ni yang akan keluarkan daging tu secara halus. Okey. Okey, kita boleh perhatikan dia ada dua eh uh, bahagian yang terkeluar ni. Okey, kita masukkan bahagian yang kosong ni lah. Yang kosong tu. Ah, ya. Okay. Yeah. Kita lekatkan saja. Ah, dia. lekatkan sahaja. Ah, baik. Okey, yang ini tak apalah, depan belakang pun sama. Depan belakang okay. sama tak masalah. Okey. Dan ini adalah merupakan a uh, pengetat dia. Pengetat dia. Ah, uh, skru, uh, screw ring nama dia. Okey, skru ring kita pasangkan. Okey. Pastikan betul-betul ketat. Uh -huh. Okey. Eh? Pastikan betul-betul ketat baru kita guna. Okey. Ini okay, adalah bahagian uh, reverse dan start dia lah. Kalau start kita pusing ke belah sini, mm -hmm. ke ke arah kiri dan reverse ke kanan. Ke sebelah kanan. Okay, fungsi reverse dia Ifan dan murid-murid, fungsi reverse dia adalah untuk jika daging tu tersekat. Nah, tersekat. Tak boleh yeah, keluar. ha, tak boleh keluar. Takkan kita nak buka satu komponen satu komponen kan? Betul. Jadi kita reverse je uh, seketika dan kita start balik. Okay. Ha, uh, bila kita start balik daging tu akan terkeluarlah dengan uh, Uh, dengan lancar. Dengan lancar. Ya, betul. Baik, Cik Wifan ada soalan. Uh, bagaimana dengan baju yang kita pakai? Sebab kalau kita pakai baju yang tangannya labuh contohnya kan, mungkin ya. tangan kita akan masuk sekali dalam kita punya minsa tu. Betul tak? uh, tak? <laughs> ya, tapi itulah pentingnya corong ni kan. Dia okay. dah dia dah design dah mesin ni, corong ni. Sebabnya dia akan kisah kat bawah ni. Ah, baik. Ah tapi perlu juga penjagaan untuk berhati-hati. Mm -hmm. Uh, dia ada pendorong dia tersendiri. Okey pendorong dia jangan masukkan pisau ataupun garfu lah. Baik. Sebab dia akan berpusing dia masuk dalam tu. Okey. Uh, okay. Kita masukkan daging sahaja. Ya betul. Baiklah cikgu. Seterusnya kita akan belajar mengenai uh, alatan apa pula? Uh, Okey, yang ini adalah food processor. Uh -huh. Food processor ni adalah untuk uh, mengadun uh, daging kisar kita bersama dengan bahan-bahan yang lainlah okay. seperti garam dan sebagainya lah. Baik, silakan Cikgu Atira. Okey, baiklah. So, a uh, Cikgu akan uh, teruskan dengan uh, proses menghasilkan bebola daging. Okey, untuk peralatan tadi Cikgu Yana dah terangkan, kita akan gunakan mesin pengisar daging dan juga uh, uh, dan juga food processor. Tapi Uh, di sini kita tak akan buat, kita tak akan kisahkan lah. Kita tak akan kisah daging di mesin uh, pengisar pengisah ni sebab cikgu dah bawa daging kisah yang telah pun uh, dikisar. dikisah. Uh, itu sebanyak 500 gram. Daging ni kita dah campurkan dengan lemak. Okey, boleh tengok kat okay. sini. Okey, daging ni kita dah campur dengan lemak. 500 gram. Okey. Okay. Kemudian di sini kita ada tepung kanji, okay, kentang tepung kanji. Aha, tepung kanji kentang 30 gram. 30 gram. Mhm. Mm Okey, dan kemudian garam 8 gram. 8 gram. Ah, okay. sikit, sikit je. Sikit je. Ha, ha. Ah, yang penting daging tu yang kena banyak. Betul. Ah, Okey. Dan perisa daging sebanyak 11 gram. 11 gram. Okey. Mm hmm. Perisa daging ni pun sikit sahaja. Sikit sahaja. Ya. Yeah. Ha, sebab kita nak bagi daging tu yang rasa lebih. Ya, yeah, yeah, betul. Dan juga lada hitam sebagai penambah rasa lah. Lada hitam ni sebanyak 2 gram. Okey, 2 gram sahaja. Okey. So, Irfan, di sini ada dua bahan yang mm -hmm. tak ada nama. Alamak, tak ada nama. Ha, Okey. So, Ifan rasa, mm -hmm. apa bahan-bahan ni? Baik, berdasarkan ha. apa yang cikgu ajar, Ifan cubalah eh. Yeah. Kalau salah, betulkanlah. Okey. Yang dekat sini, Ifan rasa tadi cikgu telah terangkan ini adalah kasinet. Ya, betul. Kasinat, okay. pandai. eh, betul. Kan? <laughs> Okey, satu lagi. Kalau dah ada kasinat, kita kena ada pula fosfit. Ya, ah. betul. Kita kena ada, ada fosfit. Okey, okay. so di sini cikgu akan tunjukkan cara uh, memproseslah. Kita Baik. akan terus buat pada pemprosesan. Okay. Okay. Pertama sekali, kita buka dulu penutupnya. Ya, kita akan buka penutupnya uh -huh. dahulu. Okey, so kita akan masukkan Uh, daging, uh, daging bersama lemak. Lah. Sebelum itu, uh, sebelum Cikgu lupa, para pelajar kena pakai sarung tangan sebab ini hmm. adalah kebersihan. Betul uh, Cikgu. Okay. Kita tak so, ada kuman dekat tangan kita tu terkena kita punya makanan pula. Ya, yeah, betul. Okey, dan kita masukkan. Daging tadi 500 gram Cikgu ya? Yeah, ya, 500 gram ini bersama dengan lemak. Lemak, ah, uh -huh. okey sedap itu lagi. Daging, daging itu. 65% dan mm -hmm. lemak 30%. 30 ah, ada. jangan makanan lebih. Ya. Yeah. Makanan 19.83. 1983. Okey. Nak buat makanan apa kena ikut undang-undang juga tau. Ha. Okey, dan kita masukkan tepung kanji. Okey. Kita bersama dengan Master Chef Atira dan Yana hari ini. Hmm. <laughs> oh, okay. masukkan garam. Garam. 8 gram saja kan tadi? Ya, yeah, 8 ya. Yeah. gram sahaja. Mm -hmm. Lepas itu perisa daging. Perisa daging. Lada hitam. Lada hitam. Kesenet. Kesenet pandai. <laughs> Dan kita ada. Ya, yeah, terakhir phosphate. sekali adalah fosfet. Okay. Bila kita dah masukkan semua barang-barang bahan-bahan kita ni, apa pula langkah seterusnya? Okey, langkah seterusnya kita akan hidupkanlah. Kita hmm. akan hidupkan food processor. Okay. Kita okay, bawakan secara langsung untuk anda yang berada di rumah. Okey, bersedia, Irfan? Okey, cikgu cik cik. nak buka food processor. Cikgu okay. Cik nak on onkan. Okey, so kat sini kita boleh tengok uh, bahan kesemuanya bahan daging dan juga bahan-bahan lain telah pun diadun secara sebatilah. Uh -huh. Okey, untuk di rumah, kalau tertanya-tanya, kalau kita tak ada food processor kat rumah, kita nak guna apa ya cikgu? Uh -huh. Ha, kan? mesti saya kata tanya kan? So kita boleh guna uh, pengadun. Pengadun. Ha, Okey, okay. ataupun nama apa? mixer. Ha, kita boleh guna mixer lah kalau tak ada food processor food processor di rumah. Okey. So sekarang cikgu akan keluarkan Okey, kita akan uh, pro, uh, kita akan teruskan dengan proses membentuk bebola membentuk bebola ah, daging. Iya. Yeah. Ini okay. proses yang uh, cikgu tunggu-tunggulah sebab cikgu nak minta tolong Irfan dan cikgu Yana sama-sama okay. uh, membentuk bebola daging. Baik okay, chef, boleh? saya okay. bersedia, sendiri chef. Okay, Irfan, uh, kita okay. gunakan uh, sarung saru tangan, tangan terlebih dahulu untuk menjaga kebersihan. Okay, terima kasih. Okay. Okay nampak tak hari ini bukan saja kita belajar Irfan pun dapat pengalaman untuk Irfan boleh minta lagi, apa, uh, cikgu. Satu. Oh, lagi satu lagi okay, satu eh. Okay. Boleh. Silakan cikgu. Okay, terima kasih. Sama-sama. Sama-sama. Okay. Adunkan. Okey, baik. Okey, sebelum tu Irfan, uh -huh. para pelajar, uh, cikgu akan menimbang dahulu uh, hasil daging yang kita dah adun tadi supaya okay. kita dapat bentuk yang seragam. Baik. Okey. Kita akan timbang dulu cikgu eh. Ya, yeah, kita akan timbang dahulu. Uh -huh. Okey, uh, di sini. Okey, di sini kita boleh lihat. Baik. Lebih kurang berapa, cikgu? Dalam 19 gram. 19 gram. Ha, okey, 19 gram. Okey, untuk okay. satu uh, bentuk lah. Baik. Okey, so yang seterusnya, okey. Ifan boleh ambil dahulu. Ambil dahulu. Okey, dan bentukkan bulat. Ya, bentukkan okay. bulat. Ifan cuba, eh. Agak-agak jadi okay. tak kita punya bulat ya, lagi ya. ni? Baunya pun sedap lah cikgu. Bau daging yang sebenar. Yelah ha, tu. daging yang segar dengan lada hitam lagi pun. Itu lah tu. rasa boleh buat menu buruk hari ni. Ha, insya-Allah boleh. Okey. Okay. So kita akan bentukkan okay. Secara manual. Secara manual, ya? Ya. Ikhwan nak tanya, kalau dekat industri, macam mana cikgu? Adakah kita akan guna tangan juga manual? Ha, Bagus soalan itu, Ikhwan. Mm. Okey, para pelajar pun pasti akan tertanya. Takkan okay. kita nak buat di industri, di industri manual macam ni? kalau banyak-banyak, kan? Okey, so kalau di industri, biasanya kita akan menggunakan mesin pembentuk berbola. Hey. Di mana mesin pembentuk berbola itu kita akan dapat saiz yang lebih seragam uh -huh. dan kuantiti yang kuantiti le uh, lebih banyak lah. uh, sebab kita akan buat dalam satu uh, kilo ke atas satu kilo ke atas uh, ah, ya yeah. macam ni kita buat dalam 500 gram Jam. sahaja so kita buat secara manual baik e ni dah siap okey tak jadi bulat ke tak ni Ya, yeah, cukup <laughs> boleh. Ha. Okey, boleh dulu saya. Dah, ya. Yeah. Dah, dah, dah boleh jual dah. Bukan oh, okay, so, lepas tengok ni. Si dekat tunjuk kamera dulu macam mana hasilnya. Okey. Baik. Uh, ini adalah bulatnya. Okey, kita punya bola daging tu. Okey, baik. Okey, sebelum okey, sebelum uh, sebelum kita proceed kepada proses merebus, uh -huh. okey. Uh, bola daging ni juga kita kena masukkan ke dalam air ais lah. Okey, supaya bahan-bahan uh, dengan daging yang kita adunkan tadi tak terurai, tak, tak mudah terurai. terurai. Ha, so kita akan masukkan dalam air ais. Dalam uh, dia tak perlu lamalah, sekejap saja. Ha, dalam lama. satu ke dua minit macam tu okay. je. Ha, okey. So, uh, sekarang uh, telah selesai proses uh, membentuk bebola. Betul. Okey, sekarang proses uh, proses membungkus dan juga proses merebus. Okey. Pelajar mesti tanya, merebus tu berapa minit cikgu? <coughs> ha, kan? Okay. Betul. So, merebus tu kita akan memasak dalam 30 minit. 30 minit. Ha, uh, okey. Dan tujuan merebus tu adalah uh, kita lakukan sebab sebelum uh, disejuk bekukan. Jadi kita kena rebus. Okey, rebuslah uh, daging tu. Manakala pembungkusan pula, kita lakukan pembungkusan sebab kita nak elakkan daripada pencemaran silang. Pencemaran silang. Dan juga uh, supaya produk lebih tahan lebih lah. Cikgu Ifa ada Aha. soalan. Yeah. Pencemaran silang tu macam mana cikgu? Okey, pencemaran hmm. uh, silang ni maksudnya bila kita simpan daging kan produk siap eh, sudah produk kan simpan dalam uh, peti sejuk. Ha. -ha. ada ayam dalam peti sejuk. Ada ayam di sebelahnya. Ya, yeah. hmm. uh, jadi bakteria yang ada dalam ayam tersebut okay. akan pergi ke bola daging jika kita ha. tak bungkus dengan baik. baik. Sebab yeah. itulah kita kena elakkan pencemaran silang ni dengan membuat pembungkusan dengan baiklah. Ya. Dengan ganti, kita ada video untuk kita saksikan. Ya, betul. Kita ada video merebus dan juga pembungkusan. Kalau macam itu, jom kita sama-sama saksikan dahulu. Okey, bola yang kita dah masukkan ke dalam air tadi yang dah bentuk, kita akan masukkan ke dalam air yang mendidih. Masukkan satu-satu. Pastikan air mendidih. Ya. Okey, bola daging yang dah masak, dia akan timbul ke atas. So, kita akan ambil Dan Inilah hasilnya Baiklah para pelajar Kita teruskan dengan proses yang terakhir Iaitu proses pembukusan Di sini cikgu uh, Cikgu telah uh, sejukkan Bebola daging yang telah pun direbus tadi Kemudian Bebola ini boleh dimasukkan ke dalam Plastik timbang berapa gram untuk satu paket dan kemudian kita akan silalah menggunakan uh, mesin a uh, sealer. Okay, ini adalah mesin sealer. Mesin ni telah pun dipanaskan. Kemudian beberapa uh, keberdagian yang telah dibungkus tadi tu kita akan letak di tempat dua dan kita akan letak di hadapan sealer ni. Okey, kita akan pijak dan tunggu sehingga lampu terpadam. Dan kita akan angkat. Kemudian, okay. siap. Siap. Itu dia video yang di hasilkan oleh Cikgu Atira kita hari ini ha, nampak tak Cikgu dah menunjukkan cara untuk kita merebus dan melakukan pemukusan dengan baik. Jadi Cikgu mungkin Cikgu terangkan secara live di sini. Ha. Okey, baiklah Irfan. Uh, para pelajar di luar, okay, ini adalah hasil pemukusan yang Cikgu bawa daripada KB lah. Okay, okay. Di mana plastik yang digunakan adalah plastik LDPE. Okay, ianya lebih tahan lama dan, ia, uh, dan juga keras lah. So, untuk pemukusan ini macam Cikgu terangkan tadi, kita kena timbang untuk kita dapatkan satu paket ini berapa gram. Okey. Okey, so kita akan a uh, uh pasakan uh, keluarlah. Kalau uh, yang sekarang ni beratnya lah boleh kita boleh timbang kat sini cikgu. Okey, yang uh, ni berat dia. Okey, kita cuba tengok-tengok berapa. Naik. Okey, 187 gram. Ah, hmm. uh, tapi kalau macam uh, di luar biasanya dijual dalam 500 gram ataupun 1 kilo lah. Ah, uh, lagi banyak Ah, uh, kan kan lah. Lagi banyak. Ini sebab <laughs> kita, saya nak tunjuk pada para pelajar. Contoh, kita akan buat, buat macam ni lah. Okey. Okay. Baiklah cikgu, terima kasih kerana mengajak Irfan dan penonton di rumah cara untuk kita menghasilkan bola daging kita dari langkah pertama, dari kita menggunakan bahan-bahan dan seterusnya kita membuat rebusan dan juga pemukusan. Dan sekarang ni apa kata kita berehat dulu, kita akan kembali selepas ini hanya di Mahir. Eh. ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua guru yang telah mengajar saya. Terima kasih di atas segala pengorbanan, ketabahan dan kesabaran guru dalam mendidik kami. Walaupun kita kelas secara atas talian, guru tetap berusaha untuk memberikan yang terbaik untuk anak muridnya. Waktu pagi mendung selalu, hujan rengai membasah bumi. Terima kasih guru-guru kerana sudi ajar kami. Walau tak belajar di sekolah, Namun kau tak pernah berasa lelah Membimbingku dan mengajariku Walau dari rumah Terima kasih cikgu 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 Didik TV KPM TV KPM. Kembali bersama saya Irfan Syamil Rancangan Mahir di Didik TV KPM. Di segmen keempat ini macam biasalah kita akan melakukan sedikit rumusan dan kesimpulan dan mungkin ada perkara yang mungkin cikgu akan ketengahkan untuk segmen ini. Silakan. Okey, baiklah Irfan. Terima kasih. Okey, untuk para pelajar, uh, apabila kita dah bungkus, kita perlukan kita perlu melabel kita punya produk. Okey, di sini cikgu dah sediakan uh, kita punya uh, label produk itu berbola daging. Okey. jadi cuma uh, buka dan uh, lekatkan sahaja. Okey. Okey, dan di dalam label ni terdapat uh, nutrisi. Okey. Uh, nutrisi, sisi tenaga, karbohidrat, protein dan juga lemak dan ser ramuan serta alamat uh, produk yang dihasilkanlah. Okey. Uh Okey. Mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit. Kalau kita nak buat label ni, apakah perkara yang penting yang kita kena ada? Kalau tak ada, tak jadilah kita punya label ni. Okey, ha. okay. baiklah Ifan. Soalan yang bagus. Okey, seperti yang cikgu tunjukkan ni, uh, pada label ni eh, yang cikgu dah letakkan, Okey, di sini ada ramuan. Ramuan ni kita memang kena uh, letak sebab betul. kita nak tahu ramuan apa yang digunakan betul. pada pembuluh daging. Pengguna kita nak tahu. Uh, ya. Yeah. Sebab first, uh, setengah orang dia ada alahan. Ah, uh, betul. kalau nanti kalau ada susu protein susu, mm -hmm. uh, nanti dia akan mendapat alahan nanti. Betul. Uh, sebab tu pentingnya kena ada uh, label. label tentang ramuan dahulu. Ya, yeah, betul. Yeah. Right. Okey, selain tu kita kena ada berat. Ah, uh, masa cikgu cakap tadi, kita berat uh, berat produk tu kena adalah Okey, sebab dia nak bersesuaian dengan harga. Aa, ha, okey. Kita fikir ha. cara usahawan mula macam mana? Ya, yeah, betul. Dan <laughs> label dan uh, dia punya nilah nama, nama, nama produk, ha, lepas ha. gambar dan juga simpan di tempat yang sejuk beku. Uh, ikut okay. produklah kalau produk tu uh, perlu disimpan di tempat biasa je simpan di tempat biasa. Baik. Ha, okey. Dan namanya pun boleh berubah-ubah. Contohnya kalau nak tak bola daging mantap ke bola yeah. daging sedap yeah. ke boleh juga kan? Ikut BB masing-masing-masing. Dan seterusnya cikgu, ini hasilnya ke? Ya, ah. okey. Ini hasilnya. Ini adalah hasil berbola daging yang kita buat tadi. Okey. So, dekat sini, untuk uh, segmen terakhir ni, Irfan, uh -huh. cikgu akan buat ujian uh, penilaian penilaian deria rasa, okay. uh, tekstur, warna dan juga rupa. Baik. Aha, okay. Boleh tak saya nak rasa satu? Okey, boleh. Silakan cikgu. Eh, boleh. Lah. Eh, Eh puasa. Eh? <laughs> Saya oh, dah macam risau dah Kita puasa segera sekarang? Ya, kita puasa. Jadi para pelajar, sekiranya para pelajar buat di rumah, para pelajar kena rasa sendirilah. Ha. Betul. ha so apa yang dia rasa sebab dia rasa ni orang rasa, setiap orang berbeza-beza. Berbeza ha, jadi tapi kena diingatkan eh sebab penilaian dia rasa ni ada uh, penilaian yang paling utama. Mm -hmm. Ha. ha. Okey, jadi Cikgu Yana, apa Cikgu Yana nampak uh, selain daripada rasa? Saya kenyal lah mesti ada tekstur dia ya kenyal kenyal okey ah okey melantun balik ah okey masih tekstur kenyal ni bermaksud penggunaan kanji kita adalah tepat tepat ha kalau dikeras dan tak melantun balik maksudnya penggunaan kanji tu terlebih okey Ah, jadi produk berbelah tu tak tak baguslah nak ada mak buku keraslah kan ya betul okey seterusnya cikgu Ana apa cikgu boleh nampak dari segi rupa ha rupa ni macam mana cikgu Tengok rupa eh untuk uh, semua sekali rupa dia seragam seragam cantik a uh, dan bentuk bulatlah seragam ah, okey boleh okay. kamera uh, boleh nampak kita zoom okay. sikit boleh kamera cikgu okey nampak tak ini bentuknya eh seragam macam cikgu cakap tadi ya yeah, right. okey dan last sekali yang terakhir sekali kita boleh tengok uh, dia punya permukaan permukaan uh, okey permukaan berbulu daging kalau permukaan berbulu daging terdapat warna putih hmm. bermaksudnya uh, lemak uh, lemak pada berbulu daging tu tak tak sebati dengan eloklah bersama okay. daging bermaksud suhu semasa kita buat tu bukan suhu bilik dan daging tu bukan dalam keadaan sejuk uh, beku uh, sejuk beku dingin sejuk uh, beku dingin ha hmm. ya yeah. Okey, itu antara ujian durian rasa yang kita boleh lakukan untuk hari ini. Mm -hmm. Di mana sebelum kita menghasilkan ataupun kita bungkuskan kita punya buah daging itu, kita kena pastikan semua aspek-aspek yang saya cakapkan tadi, di, orang kata apa, dilihat dengan baiklah. Yeah, betul. Supaya produk kita dikeluarkan secara berkualiti. Yeah. Baiklah, cikgu. Mungkin saya bertanyakan sedikit rumusan daripada cikgu berdua. Silakan. Okey, saya... Uh... Rumusan untuk hari ini, uh, saya harap pelajar akan dapat memahami hmm. cara memproses bola daging uh, dengan betul. Dan yang kedua dapat uh, memahami cara pembukusan bola daging dengan betul. Okey, bagaimana pula dengan cikgu Atira kita? Okey, uh, bagi cikgu pula uh, untuk pelajar di rumah, pemprosesan uh, bola berbola daging ni sangat mudah. Jadi pelajar boleh praktikan sahaja di rumah. Okey, macam tadi cikgu jangan cakap tak ada barang macam casinate ke apa semua tu, boleh abaikan dan just buat je di rumah. Ah, ha, ha. bahan-bahan yang ada di pasaran Ya, yeah, betul. Yeah, betul. Yeah, betul. Baiklah, untuk Irfan pula di sini dah penonton di rumah, kita pasti dapat tahu cara untuk kita menyiapkan menghasilkan bola daging kita secara sendiri dan tak pedulilah ng kata susah payah. Membeli kat kedai, kita boleh buat sendiri mengikut cita rasa kita dan juga menggunakan bahan-bahan yang sedia ada di dapur sahaja. Boleh kita jamukan kepada keluarga kita di rumah bersempena dengan uh Jangan berbuka puasa nanti contohnya yeah, kan cikgu? Yeah, Baiklah cikgu, terima kasih banyak kepada cikgu Atira dan juga cikgu Yana yeah, kerana saham. bersama saya pada hari ini dalam jalan mahir di TV KPM. Sudah so, banyak ilmu yang telah diajarkan kepada kita dan diharapkan uh, ilmu ini dapat dimanfaatkan oleh semua pelajar yang menonton termasuk diri saya sendiri. Dengan itu, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Jumpa lagi di mahir.